Okey, baik, ini pula susulan amaran fenomena monsun pantai timur yang dijangka melanda bermula bulan ini sehinggalah Disember. Kelantan antara negeri yang terus berjaga-jaga, dan bagi mengulas lanjut mengenai perkara ini, kita bersama dengan Wakil Astro Awani Kelantan, Muhammad Muhammad, telah pun bersedia di talian. Assalamualaikum Fandi, bagaimana persiapan untuk menghadapi sebarang kemungkinan? Waalaikumsalam Hans. Jadi seperti yang telah dimaklumkan oleh pihak Jabatan Meteorologi bahawa monsun timur laut dijangka berlaku bermula minggu depan sehingga Mac tahun depan, yang mana keadaan ini akan mengakibatkan hujan turun secara berterusan terutama di Kelantan dan pantai timur Amla. Walaupun kini bacaan paras sungai utama di Kelantan berada di paras normal, manakala taburan hujan di stesen penyukat hujan di pendalaman Kelantan tidak mencatatkan rekod bacaan hujan yang tinggi, namun persediaan untuk menghadapi kemungkinan banjir di Kelantan sudah dilakukan oleh pihak berkuasa. Dari Kelantan juga, Hans, sejumlah hampir 700 pusat pemindahan sudah disediakan, manakala 216 pengkalan hadapan juga sudah dilengkapi dengan barangan keperluan dan juga makanan. Ya, jadi untuk makluman, penanda aras kemungkinan berlaku banjir atau tidak diukur di stesen penyukat hujan di Gunung Gagau di Gomusan dan juga di pendalaman Kelantan. Jika hujan berterusan di kawasan berkenaan, ianya akan mengakibatkan peningkatan paras air sungai utama yang menjurus kepada berlakunya banjir di Kelantan ini. Namun dalam tempoh sehari dua ini, tiada bacaan hujan yang tinggi di kawasan berkenaan. Begitupun pihak berkuasa termasuk agensi yang terlibat dalam bencana alam sudah berada dalam siap siaga untuk menghadapi sebarang kemungkinan. Dan di Gomusan juga, Hans, misalnya, pihak berkaitan sudah mengambil langkah berjaga-jaga dan melakukan pemantauan di beberapa kawasan berisiko dan juga kawasan berhampiran tebing sungai, Hans. Baik. Okey, Fandi. Baik, kita akan nantikan lagi laporan lanjut daripada Fandi dari Kelantan. Terima kasih untuk laporan tersebut.